Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak berapa mendengar jawapan <laughs> balik salam tu. Mungkin duk jauh sangat kot. Boleh mai kat sikit ya. Mai sampai ni nilah. Hmm. duk -jauh, main. Main, lah. <laughs> <Tanya> apa jauh-jauh <laughs> mai. Mai lah. Banyak ah. Ni hak kok-kok ni kalau boleh depa nak naik atas pentas ni. Ha, uh, oh, hak abang-abang tu mai dekat. Boleh-boleh mai dekat. Saya tak dengar jawab salam tu. Mai mai mai. Bukan ada siapa kita yang malam ni. Tak ada menteri-menteri apa. -menteri, ada menteri orang ni. Ada ya? yang berhormat <guluh> orang ni. Baik. Alhamdulillahi Rabbil Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa din Wa salatu wa salamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin Ashrafil Anbiya wal Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Summa amma ba'du alhamdulillah A'uzu billahi minasyaitanir rajim مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم الحمد لله yang saya hormati lagi saya muliakan yang bahagia, Yang saya muliakan lagi hormati yang berbahagia Tuan Imam Masjid Matang Gedung yang saya hormati tuan-tuan ahli jawatan kuasa masjid selaku penganjur forum kita pada malam ini dan juga pastinya yang sama-sama kita nanti-nantikan dan yang sama-sama kita raikan pada malam ini dua orang ahli panel gandingan kita pada malam ini saya sebut nama pun tuan-tuan dah lebih mengenalinya ha, tak perlu sebut data belakang lah Sebut nama pun tuan-tuan dah kenali mereka berdua Kalau tak sebut pun memang dah ada tulis dah di belakang tu Ada ha, tulis tunggu no? Sama ha, Sama <laughs> orang tu no? Ha, jadi ahli panel kita yang pertama Iaitu yang bahagia Ustaz Abdullah Khairi bin Haji Harun dia duduk dekat dengan saya jadi kira ahli panel pertama lah Ustaz no? <laughs> Dan ahli panel kita yang kedua pada malam ini Ialah yang bahagia Ustaz Haslin bin Bahrim Ataupun lebih dikenali sebagai Ustaz Haslin Bollywood Makcik-makcik kenal ya no? Eh tak syok lah panggil makcik panggil Panggil kak-kak lah Haa rasa muda lagi Kak-kak kenal semua ni Ustaz lah kenal ya, tak Benar Ustaz Azlin Pelan je tahun Ustaz Azlin Ustaz, Allah kenal Ustaz Allah Kenal-kenal Alhamdulillah kalau aku tu okey lah Ni abang-abang kenal no ha, Jadi sebut nama pun kita kenal dah Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah syukur kehadiran kita penuh masjid ini Walaupun malam ini ada dua tiga acara yang kita semua maklum ada di Mahattafiz Intan dan juga ada di Madad. Ha ni kira kita pun madak jugalah malam ni. Ha kita madak kita pada malam ini alhamdulillah mudah-mudahan ada kebaikannya. Tajuk yang diberikan kepada kita pada malam ini tuan-tuan ialah indahnya sedekah sebagai penyubur harta. Bawa duit tak soalan pertama nak tanya dulu. Bawa duit tak soalan yang pertama nak tanya dulu. Tak tanya ahli ahli lagi. Tanya pendengar-pendengar dulu Bawa duit lah Dia bukan nak suruh beli apa Bukan nak suruh beli ayam apa Kacang mana nak, nah. Saya tanya bawa duit tak? Lah. Bawa tak? Ha? Bawa Kalau kita sembang pasal sedekah Duit tak bawa tak jadi Cuba tengok kiri kanan masjid kita ni Saya rasa setiap tiang ada tung tu Nampak tak? Nampak ada akak eh Kau buat tak nampak? Habis dia ustaz Raya orang tu beli tudung saya tujuh lain Ha, tu pun tak apa tu. Hak beli tudung tujuh lap tu pun tak apa. Tapi malam ni kalau tuan-tuan bawa duit ataupun duit tak ada lagi lampokin, selesai lagi pi carilah duit dalam kereta dalam motor kita tu. Insya-Allah kita nak praktis apa yang kita sama-sama forum pada malam ini, iaitu lah tajuknya indahnya sedekah sebagai penyubur harta. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 261. Maksud firman Allah perumpamaan orang-orang yang membelanjakan harta mereka pada jalan Allah seperti satu tangkai yang tumbuhnya daripada satu itu tujuh lagi tangkai di setiap tangkai-tangkai itu terdapat seratus lagi biji yang tumbuh daripada setiap tangkai itu perumpamaan bukan macam tu saja Allah kata apa wallahu yudhaifu yasha' Allah bagi lebih lagi pada tu Bukan sekat tu, bukan sekat tujuh ratus tu Tujuh ratus tu sikit lah Maknanya Allah akan luaskan lagi bagi kita Maka Allah dah sebut terang-terang kepada kita tuan-tuan Siapa yang belanja harta pada jalan Allah Allah luaskan rezekinya Allah suburkan hartanya Jadi malam ni tuan-tuan dirahmati Allah sekalian Kita nak ambil peluang dengan kehadiran dua orang Penceramah undangan kita Ataupun ahli panel undangan kita Ustaz Abdullah Khairi bin Haji Harun dan juga Ustaz Haslin bin Baharim soalan saya tak panjang soalan saja berkisar tentang sajuk itu saja yaitulah indahnya sedekah uh, penyubur harta silakan yang bahagia Ustaz Abdul Khairi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin Wassalatu wassalam ala rasulillah khairil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' ad. Yang saya kasihi Ustaz Lutfi Amir Moderator pada malam ni Ustaz Aslim Bahrim Sahabat saya Tuan Imam Ali Jawatan Kuasa Masjid Matang Gedung Tuan-tuan sidang hadirin Hadirat yang dikasih rahmati Allah Ni kali kedua saya main ni Hari tu sebelum covid Dengan Ustaz Samsyur Debat ah. Ni main dengan Ustaz Aslim lah jadi Alhamdulillah dengan Ustaz Lutfi Tuan-tuan dikasih rahmati Allah Kita kena faham tujuan hidup kita ni Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li'abudun Betul tak? Lawa ni kalau baca silap Kena tibai oh. Nak sebut betul-betul <laughs> tak boleh tuan-tuan Netizen okey Hak nartizen no. ya. Oh, Netizen okey Hak nartizen nak cari salah kita kan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li'abudun tidak kami jadikan jin manusia ni, tujuan dia untuk apa? Untuk lita'abud ilallah, mengabdi diri kepada Allah Apa tujuan kita buat ibadat? Kita semayang, bukan untuk Allah sebenarnya hmm. Kalau kita tak semayang, Allah tak kecut, tak korang pun tenaga dia, kuasa dia Semayang ni untuk apa? Inna salatatanha anil fahsyai wal munkar Semayang sebenarnya nak cegah mungkar. Kalau kita tak semayang tuan-tuan Maka kita akan buat benda yang dimarah oleh, dilarang oleh Allah. Kita buat benda yang salah. Tapi kita semahyang ni tuan-tuan bayang. Bila kita semahyang, kita nak menghadap Tuhan dengan dosa kita kan. Jadi kita akan rasa, Ya Allah takkan kot aku nak uh, menyembah Allah dengan dosa yang aku nak bawa. Ya, jadi semahyang ni tujuan untuk apa? Untuk cegah mungkar. Puasa untuk apa? Puasa untuk lawan hawa nafsu kita. Itu yang kita puasa baru ni. ni. Kita nak lawan hawa nafsu bukan untuk uh, Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita tak puasa. Allah tak ada tak ada apa pun bagi dia. Kan? Bagi kita jadi puasa tu untuk kita melawan hawa nafsu. Kita zikir untuk apa? Tatmainul qulub. Ha, kalau kita tak sebut la ilaha illallah Allah tak kurang pun power dia. Tapi bila kita ingat Allah untuk melembutkan hati kita itu tujuannya. Tatmainul qulub kita la ilaha illallah kita astagfirullah jadi kita sedekah untuk apa? Ha. Ingat tak kalimah tu sedekah. Sedekah ni maksud dia membenarkan. Jadi bila kita sedekah, semayang kita hatta khusyuk tu Allah terima semua. Tonton bayang tengok kan? Tonton semayang khusyuk ah. Kan? Tengok tu bohong ah. Kan? Tu imam pun dua rakaat dia khusyuk. Dua rakaat lagi pi merata. Kan? Lama dengan saya kan. Kita ni manusia biasa yang disebut annas daripada kalimah nasia. Nasia tu maksud apa? Lupa. Bila lupa fazakir inna fa'ati zikratan fa'ul mukminin beri peringatan ada ceramah macam ni. peringat, kita nak peringat selalu. Kalau tak peringat, lupa termasuk saya. Kalau lah tuan-tuan kan kita duduk duk, tak tak ada orang peringat. Kami ada grup, kadang-kadang Ustaz Asli tolong peringat masuk dalam grup tu. Kadang Ustaz Latfi. Ni manusia. Hamba hang tuan-tuan. Jadi kita ni peringat. Jadi macam mana sembahyang kita? Allah nasia lupa pi merata tarik balik jadi bila kita sedekah, semayang hak lupa tu, Allah terima. Tu maksud sedekah. Tu Allah sebut tadi kan dalam Quran masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salil habbah. Bandingan orang yang menafkah pada jalan Allah ni seperti satu biji benih. Am batat sab'a sanabila fi kulli sungulati mi'atu habbah. Tanam tu keluar tujuh cabang. Daripada tujuh tu Allah gam mi'atu habbah. Jadi tujuh ratu eh. Tuan-tuan bayang bos ringgit dapat tujuh ratu eh membenarkan amalan kita yang lain tu semahyang kita puasa kita. Puasa kita macam mana? Dud tunggu lah bila nak makan. Ada yang puasa tidur daripada pagi sampai petang tu. Oh. Puasa 3 jam lah Bangun-bangun buka puasa. Allah kurangnya pahala kita. Tapi dengan sedekah tu Allah terima puasa kita. Ha, jadi macam mana? Allah kata, ustaz sebut, ustaz sebut wallahu yudhaifu liman yasha. Jadi pada langit jadi 700 wallahu yudhaifu liman yasha. Jadi tujuh ratus Allah ganda jadi seribu empat ratus. Buruh seringgit jadi seribu empat ratus. Tapi nampak tak? Tak nampak Allah sebut dalam Quran. Al-lazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan naha Kan? Sirra wa Alaniyah. Ni tengok. Orang-orang yang menafkahkan hartanya. Sama ada malam atau siang. Sama ada nampak ataupun tak nampak. Falahum ajurhum inda rabbim. Allah balas pahala di sisi Allah. Yang kita nak, nak pergi ni, pahala sisi Allah. lah tak nampak. Tuan-tuan bos RM1 nampak dah RM1,400. Tak ada, tu orang tak bohong. Betul tak? Orang tak bohong. Kalau dia bos RM10, nampak kan? RM14,000. Huh, pakar berebut. Tapi tu, dapat di akhirat itu, ni tuan-tuan dengar ceramah ni. Semua banyak pahala ni, dicatik semua. Walaupun tuan-tuan lena. Dengar Leno, lena, lena, yuk kutu rekah. Saya kau boleh. Dan marah makcik duduk depan ni aku susah hati Takut ada yang latah Sebab kena ada ustaz Nu pantai remeh Pempaian belah ni, jantan belah ni Saya pergi terkah, makcik duduk depan Woi Dia latah, turut, ustaz bodoh <laughs> Jam turut <laughs> Kan Sebab apa? Dapat pahala Duduk lenor pun dapat pahala Makcik duduk, lepas tu lena pula tu Duduk dah lenor ustaz, dengkok lah tu aku tak boleh tengok. Saya terkah sekali lagi. Woi, dia bangun-bangun, Ustaz Babi. <laughs> saya balik awal. <coughs> Nak dapat apa, apa? Lah bukan senang, tuan-tuan. sebab tu kita sedekah ni membenarkan tuan-tuan duduk dalam kuliah, kan? Tak dapat semua apa yang saya cakap. Kalau suruh ulang balik tak dapat. Tapi Allah terima semua dengan sedekah. Kan? Tuan-tuan tengok tabung tu. Sebab tu disebut dalam satu hadis kan. Uh, Berpagi-pagi, malaikat ni akan turun dua malaikat. Malaikat ni yang yang zila ni kan. Dua malaikat ni akan turun. Bila malaikat tu turun dia kata apa? Malaikat yang pertama akan doa, Allahumma a'ti. Kan? Allahumma a'ti. Uh, munfiqan khalafan kan. Allahumma a'ti munfiqan khalafan betul, betul ustaz. Takut baca silap lagi depa kau boleh nartiza ni kira tiba. -tiba. <laughs> ni malaikat ni akan turun pagi-pagi sebab tu digalakkan kita sedekah subuh. Sebab malaikat ni akan turun berdoa Ya Allah gantilah apa yang dia dah bagi ha, Gantilah apa yang dia dah bagi Tuan-tuan seringgit Tuan-tuan nak pergi cari tabung surau Tak payah transfer ya Lah ada tu apa? Bakut tu kan? Tuan-tuan buah seringgit tak rugi Tak pernah orang sedekah tuan-tuan rugi Kemudian Fayaqul al-akhir maka doa pula malaikat yang satu lagi Allahumma aati Salafat apa? Mumsikan talapan. talapan apa nama binasa lah kata kepada orang yang tak mau bagi sampai macam tu tuan-tuan saya cerita saya cerita saya suka cerita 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 saya nak pergi ceramah masa tu di Masjid Senawang forum dengan Ustaz Aslin dengan Dr Izzah oh Dr Izzah tak mai lagi tu Haji panggil dia mai pula tapi dia dia tak mau mai masjid macam-macam ni ni kutuk-kutuk kat belakang. live mampu aku. Dia duduk tengok. Dia duduk tengok. Saya sampai dekat KLIA eh, nak pergi forum, sampai-sampai tu, duduk kan. Tiba-tiba ada seorang pak cik, kursi roda. Tengok dia daif dia lah tu. Dia tengok-tengok saya, "Ustaz, terus jadi ceria." Saya pun, "Ha, lo ustaz." Dia kata, "Jenis mamak, saya kenal dengan ustaz, saya suka ustaz. Ustaz ceramah semua saya tengok." Dia eh. Kita pun, "Ha, oh, terima terima kasihlah ustaz boleh ambil gambar tak?" Kita pun ambil gambar, ambil, ambil gambar. Dia bagi satu sampul kat saya. Saya dalam hati, lo pak cik ni dua tak kursi roda nak bagi kat saya. Eh saya tak bayar apa Ustaz ambil. Ustaz tak tak ambil sotong tengok dah terima ustaz. saya pun ambil ah Saya pun buat tak tahu lah. Dalam duk jalan nak naik tempat terbang tu kan. Tengok-tengok ada seorang mak cik dia main-main. Ustaz, saya so minat dengan ustaz tu. Oh kaya. bila mak cik segak pula aku ambil hak sampul tu aku bagi dengan mak cik tu. <laughs> Ambil bagi ke pakcik tu. Makcik tu semua kasih ustaz. Terima kasih. Kan? Dia pun pergi lah. Saya duduk tunggu tengah jam tak main lagi. Makcik tu lalu pula. Ustaz. Saya pun. Duduk saat dia patah balik pula. Ustaz. Terima kasih. Saya dalam hati perasan dalam sampul tu banyak apa. Aku silap bagi dah. Kan? Perasan. Saya pun duduk-duk-duk. Ambil jumpa ada seorang tu yang duduk dengan pak cik tua tu dia hak tolak tu. Dia kata, "Tuan tadi duduk dengan pak cik tu." Ha, ustaz. Dia minat dengan ustaz. Saya pun tanya dia, "Pak cik hak duduk atas roda tu siapa?" Tulah tokek nasi kandak Dalam hati sampul tu banyak dah perasaan. <laughs> aku silap bagi dah. Ada mai aku tu kan. Sampai tu pak cik, mak cik tu pi patah balik. Dia ucap terima kasih. Bosan banyak dah kan. Saya kata tak apalah. Tuan-tuan tu dua orang. Saya sampai-sampai dekat KLIA di e, Berrapina yang sampai. Duduk cari ni nak ambil Grab. Tiba-tiba ada seorang tu, "Ustaz, nabi mana? Nabi Masjid Sendayan?" "Oh, saya pun duduk dekat tu, Ustaz nak," kata saya. Saya tahu dah misi free. Sampai sampai tuan-tuan dekat hotel duduk tu lah "Dia kata, "Ustaz, saya main nak hantar ustaz." Tengok, saya pun ambil 10 orang aja bagi. Ni yang disebut sekarang munfiqan qalafan. Nampak Allah ganti punya. Tu ambil orang bagi, bukan saya punya. Walaupun tu saya punya. Kita ni duk ingat apa yang kita punya kita punya. Dak. Tuan-tuan sedut angin, angin tu akan keluar balik. Betul tak? Tuan-tuan sedut angin, ada dah simpan. Masuk oksigen dia akan keluar karbon dioxide keluar juga angin. Angin juga. Tuan-tuan makan sedap, berak keluar apa? Tak ada simpan. Walaupun vitamin dengan tapi nak abang mana kita punya yang tuan-tuan bagi tu kita punya Saya sampai sampai dekat tu Grab Allahu akbar terus sampai ke hotel tengok-tengok ustaz Ustaz makan nak lagi saya tak ada lagi jom tapi makan aku tahu dah free Malam ni free ya makan ada dah Tapi nak abang kata tengok Allahu akbar tengok bagi hak orangnya Ayah cik tadi tu yang toke toke si kan bagi kat makcik tu Allah balas naik grab free, duduk hotel free, dapat makan free, lepas tu dapat ceramah, dapat sampul lagi. Macam malam ni lah, kalau tak ada sampul tak mai dah. <laughs> <tutuk> Tapi kalau tak bagi aku tunggu. Kan tak ada melawak ya tuan-tuan. Bagi-bagi tak bagi sudah kan kita terima ya. Tapi nak abad tu Allah balas tuan-tuan. Tapi kita tak yakin. Allah sebut tu dalam ayat yang tadi kan allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun tengok ayat yang terusnya wala khaufun 'alaihim pahala ni Allah bagi kat kita din disambung tu wala khauf jangan bimbang hang bagi hang takkan miskin hang bagi hang takkan papa hang bagi hang akan cukup Allah bagi cukup wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun jangan sedih pula Kadang-kadang kita bagi 10 ringgit. Allah, habislah duit aku. Yang tu kita punya. Betul tak? Yang tu lah kita punya. Yang tuan-tuan duduk dalam 10, duduk dalam 50 ringgit. Tu bukan kita punya. Satu tuan satu tuan Apa suruh so, bagi panel pertama? Biar aku kebah semua modal. Lagi dia tak, tak ada modal, tuan-tuan. Dia bila dia main tu, ham tamah, ham tamah. Tak apa, tak apa. Aku ambil bagi habis, sebab dia modal tak ada. Saya balik kepada Al-Ustaz ni, tuan Balik Ustaz. Orang bagilah kepada Al-Ustaz. Dalam sapu ada 500 Kan. Biasa lah kalau kedah ni 500. Kita dapat 500. Kita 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 punya. Pedorah tuan-tuan habis forum pukul 12:30. Pedorah pedorah tuan-tuan sampai dekat Sungai Petani. Tuan-tuan tahu tak Sungai Petani Utara tu? Polis tahan. Bila polis tahan, kita kan kepiah buang tak atas. Tengok-tengok polis, pakai kepiah, balut serban. No, supaya orang kenal kan? Dia tahan-tahan kita pun buka-buka. Dia -buka. dia tengok. Ustaz dalam hati mesti lepasnya. Alhamdulillah eh. Ustaz, ustaz bawa tadi berapa? Berapa eh? Kita tanya balik. 200 tu. 200 tuan-tuan saya bawa. Tu kira slow, lalu 24. 200 saya bawa. Dia kata minta maaf saya kalut. Maaf, maaf juga dia kata. Saman kena keluar. Korang ajar. Kena juga tuan-tuan. Dalam hati hak lima tu, aku kena bayar saman tiga ratus lah. Rupanya lima tu bukan saya punya. Duit untuk saman. Saya pun tak apalah. -apa pedorah, pedorah. Pedorah, pedorah balik. Sampai dekat sungai petani, dekat sini lah. Saya pecah pula dah. Laju sangat. Laju sangat. Pecah. Duk relax tunggu. Main seorang tu. Ustaz. Telah Frida. free dah. tak apa Ustaz, tak, saya pergi ambil ni apa apa towing towing. Ambil towing apa dia bawa pergi kedai dia tutuh macam tu juga. <coughs> Aku kena bayar rupanya oh, jahat lima tu. Bukan saya punya. Kena bayar saman dengan duit orang. Orang tarik tu. Allah. Akbar. Mana yang saya punya? Masa masjid tadi forum seboh tu. Itu saya punya. Tuan-tuan ni kasih rahmatnya Allah. Jangan susah hati Allah tak khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jangan bimbang, takkan miskin punya. Jangan sedih. Apa yang kita bagi, yungfik Allah akan bagi balik, aku akan balas. Insya-Allah itulah keindahan yang dikatakan sedekah ataupun infak. Kita sambung selepas ini. Wallahu alam. Oh, alhamdulillah tuan-tuan dan puan tengah kali duk dengar tu. Ingat ada sambung cerita yang ketiga. <laughs> Baik di tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah terima kasih banyak kepada yang bahagia Ustaz Abdullah Khairi yang telah berkongsi dengan kita dalam pusingan yang pertama ini berkaitan dengan indahnya sedekah penyubuh harta tuan-tuan. Jadi, saya tertarik dengan ayat yang Ustaz baca tadi ini. Nah, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Makna jangan rasa takut, bimbang, takut susah bagi nak makan puas Ustaz. Oi. Malam ni bawa habuan buah minyak mutu je. Bagi hari nak balik nak naik tampar pula dah. Ha, memang kita rasa takut macam tu. Jangan takut, jangan bimbang, jangan risau tuan -tuan. Allah akan bagi gantinya Abang-abang sekalian Abang-abang Abang-abang <tuk> yang saya kasih sekalian Kita beli pakaian kat bini kita Itu infak Itu sedekah kita Itu tanggungjawab kita Jangan duk, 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 duk fikir Habis duit ke dia ni Orang perempuan pula Kalau dia ada duit Sak ya Sebab tu kita orang lelaki-lelaki Kadang-kadang ada duit pun nampak macam tak ada duit Betul Cuba tengok muka macam tak ada duit nampak. Wah, muka macam Tapi dia duit ni, ni. Ni semua ada duit ni. Sebab Ustaz buat bagi tak ada duit, tahu kat depa kata ada duit. Ah, apa poi? <laughs> apa kita? Ah, ni tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Kita ingat tu tuan-tuan. Kita orang laki-laki Duk dengan kawan-kawan, kita boleh belanja makan satu meja. Tapi buat balik kat bini tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Kadang-kadang udang hak ha, Buat balik tu dia kata nak buat minta boleh Ustaz. Oh. Gatal tangan. Udang hak buat balik kat bini tu, udang hak buat umpan mengai tu. <laughs> hak dia makan dengan kawan dia tadi tu, sama besar bulan sabit hak di hospital. Bisa tengok tak? Bulan sabit hak di hospital tu. Ha, sama besar tu udang hak dia makan dengan kawan. Buat balik kat bini dia kata, mmm, boh muluk dia kata ustaz, dandang, gauh habis. Nampak tak tuan-tuan? Kita dengan rasa takut kalau belanja kat bini, belanja kat anak dan juga belanja untuk agama kita ni. Baik, tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian. Yang seterusnya, kita nak silakan yang bagi Ustaz Azlin. Soalan pun tak ada Ustaz, soalan dia tajuk tu. Soalan dia sama. Soalan dia tu, indahnya sedekah sebagai penyubuh harta. Silakan yang bagi Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, memang selalu eh? Orang sini jawab salam lah. Eh? Mungkin hmm. lapang ke Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin lil muttaqin Wa adwana illa ala al zalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مكسيه الفضيل لطفي عامر بن سعيدين الحافيس moderator kita pada malam ini Susia kepada yang berbahagia Al-Fadih Ustaz Abdullah Khairi bin Haji Harun Rakan panel Susia kepada barisan kepimpinan pengurusan dan pentadbiran masjid pegarap pegawai, tuan-tuan imam, bila dan siok Susia kepada sof kepimpinan masyarakat muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dapat julung-julung kali bersama di masjid ini Ustaz Abdullah pasal dia dekat dan dia beberapa kali pun tak ada masalah alhamdulillah terima kasih kerana sudi uh, menjemput saya sebagai salah seorang uh, panelis pada malam ini dengan membawa tajuk yang kita disetujui oleh pihak masjid Indahnya sedekah sebagai penyubur harta Dia adalah indahnya sedekah sebagai uh, penyubur uh, Persahabatan, penyubur kehidupan Ada boleh relate lah Jadi bila balik kepada penyubur harta ini <tuh> Ada ayat-ayat yang tertentu Apa yang disebutkan dengan subur Sedekah subur harta Memang itu matlamat sedekah, wakaf ataupun infak dan zakat Tujuan ialah untuk menyumburkan harta Lepas tu zakat Kalau tengok definisi zakat Antara ialah Bercambah, bertambah, subur Yang seterusnya suci Jadi Duit satu ringgit tu Kita kena cuci duit tu Dengan buat keluar sikit duit Untuk cuci duit Ini bukan anti money laundry akta Yang salah pam amla pula Yang puak-puak celaka tu duk buat ya yeah, Dia buat bisnes Tak untung mana tapi benarnya Dia nak cuci duit itu amla Ini ha, kita semang bab Apa disebutkan tentang Sedekah penyubur harta Benda subur, kita nak subur Maksud dia, kita nakkan tanah kita Kering kontang nak subur, kita kena buat keluar duit Kita panggil traktor Bajak balik tanah tu Gembak, kita gembok balik, betul tak? Betul kita letakkan baja Baja subur, baja organik Baja apa, kerana apa, kita nak suburkan tanah Jadi kalau nak suburkan Harta, kena buat keluar harta Supaya harta kita bertambah Subur Suci kat mana? Maksud dia, kita tahu Tanah tu tanah dah mati Allahyarham Tuan Haji Ismail, founder pengasas HPA, kopi redik tu, dia mendapat apa nama ni salah seorang ahli lembaga yang ni penasihat di salah sebuah universiti di Indonesia, Universiti Pertanian. Sebab dengan hasil produk dia, baja yang dia buat tu, kawasan tu yang jadi kawasan masam, padi kalau dia tanah masam, dia tak subur. Orang katalah kita bukan saya bukan duduk di tempat padi. Tanah tu dia tak subur. Wallahualam. Bah tanah tu tak tak ada zat. Lalu tuan haji Ismail jasa dia banyak memuja Allah akan membabitkan jasa sebagai pelindung dia di alam barzah yang beliau telah meninggal minggu lepas dengan apa yang dia buat ini maka dia telah menyuburkan tanah di Indonesia tersebut. Dan akhirnya dengan harta yang dia bawa keluar bajet pada Tuan Haji Ismail dengan sistem teknologi yang dibuat oleh Tuan Haji Ismail tadi ni maka tanah di Indonesia subuh. dan Tuan Haji ni ibarat kata kalau pi sana tu dia macam kalah menteri masuk dia amat disanjungi disayangi macam katun upin ipin tu dapat sambutan berkata kat orang muda orang tua-tua bila ada upin ipin semua pakat tinggi kerja tengok upin ipin dulu sebab tu marketing dia orang letakkan budak perempuan tu nama apa Susanti apa ya bagi cakap berwatakkan watakkan Indonesia Syekh Karim Imam Masjid Negeri Shah Alam pun sama juga dikenali lebih dekat dengan jadi ustaz Upin Ipin tapi nak ceritanya setiap benda kita nak dapat jadi baik bersih perlu kepada pengorbanan kita nak menyuburkan rumah tangga kita perlu ada pengorbanan nak pandai anak kita bodoh mengaji tak reti Orang kerja ejak alif uh, ya mim yam suruh eja baca tom yam punya teruk. Patu ayam dikira nak terkedarah asyik-asyik bagi yam dia kira sama ada mak yam ya ataupun tom yam. Eja anda alif uh, kalau dah rasa bodoh dia kena pokok dia kena nak suburkan pemikiran anak. Betul atau tidak? Soalan balik ini metodologi Dalam bahasa mudah nak bagi faham dengan betul cerita. Tanah kita kering kontang Tanah bendang dibiak kalau tak pergi lah belah-belah perak yang tanah-tanah kering kontang Datang seorang kaya, bukan kaya, dia tengok tanah terbiak, dia pergi-pergi balik, bincang dengan pertanian. Dan kata, tanah kita, tanah ni boleh apa? Dia kata, selain daripada pokok mempelam, nak dapat tanam kontan, tanam jagung. Dia kata, mempelam lambat, tanam jagung, 6 bulan lebih kurang. Maka, kos dia nak subuk balik tanah tu, tanah tu aset. Aset mana harta. Lalu dia kena berkelak modal lebih kurang 150 ribu untuk 10 ekor. Tanam pokok jagung. Dia tidak akan subur jagung kalau tanah tu tidak disucikan dulu. Batu tajuk kita ni sedekah our contribution, kita punya expenses sebenarnya sebab tu Nabi kata sebaik-baik belanja belanja ke anak bini kita dulu daripada orang lain. Nama anak, nak sedekah rata tapi sepupu merengkek susah nak mampu eh. Oh bukan main, tajuk sana tajuk sini. Sepupu dia duduk di baling motor getah. Makan bukan kita makan ikan karin. <g gadget> makan ikan karin, ikan pelagong. Oh, susah, dia bukan main sayur, sayur berjaya, dia hang, pupu hang pun susah. Nampak dah, hang subuk, ada beradik hang dulu sebelum hang subuk orang lain. Lepas tu, Nabi kata, sebaik baik sedekah ialah sedekah kepada ahli keluarga dia. Ibda, Nabi pesan dalam hadis ee, Sahih Bukhari muslim, ibadah kepada Hakim bin Hizam yang beranak dalam Kaabah tu dia masuk sini lepas Fatuh Mekah dia ni suka minta duit ke orang Nabi tegur dia tapi hadis tu ada dua hadis saya akan sebut kalau saya ingat tapi hadis Nabi tegur apa bagi tahu dekat Hakim bin Hizam sahabat Nabi yang istan selepas bukan kota Mekah ibda biman ta'ulu mulakan sedekah dengan keluarga kamu dulu biar depa sihat biar depa subuh dengan kesuburan mereka, kesihatan mereka, depa sonok-sonok depa mensucikan belen harta yang ada. Batu Allah sebut dalam bahasa Melayu disebut bahasa Arab tadi, mana qasama abdin fi sadaqah, tidak akan terjejas terkurang harta orang rajin sedekah. Iman awal syarah muslim sebut pada dia, dia kata kalau ikut matematik seribu ringgit bagi seratus, sembilan ratus, bohong lah Ustaz. Maksud dia pada subuh tu pahala. Pahala merupakan aset. Nabi sebut dalam surah Al-Saf ayat sebelah hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ta Jelas sebut Allah ajar kita, Allah bagi tahu kita. Nak tak, ai nak ajar you all tentang satu bisnes between I dengan you, kata Allah. Bila you buat bisnes dengan saya macam ni, buat bisnes dengan Allah, maka bisnes tadi, apa dia, currency itu boleh membeli, apa dia, pengampunan Allah. Boleh menidakkan seksaan Allah. Tunjiku min adha bin alim. Maka ada empat, empat benda lah. Iman pada Allah jihad, Iman pada Allah Rasul Jihad Sungguh-sungguh Berjuang Dengan harta benda kita Dia tak kata Tuhuh badan dulu Bi'am amwalikum wa pusikum Dengan harta dulu Sebab itu Nabi sebut Hakim bin Hizam Dalam hadis mutafakun alaih Nabi kita berada Nabi kata Fa'inna khairas sadaqati Ainda zahri ghaniyin Maksud dia sebaik baik sedekah ialah dalam keadaan bila dia tu kaya raya. Sebaik baik sedekah dan hakim Nabi pesan ke Hakim Hizam, sebaik baik sedekah ialah sedekah waktu hang kaya raya. Kemudian kalau hang hang tak kaya raya, maka wa in kalau kamu rasa kamu susah, kamu minta tolong Tuhan, jangan aku kerja merempak meminta-minta dengan orang. Allah akan terima hang bukan kaki minta. Dan kalau wa ni kalau dia nak kaya dia minta dengan ya Allah kayakan aku ya Allah, yughnihillahu. Allah pasti bagi dia kaya. Berarti sebab baik sedekah eh, ialah time kita kaya. Habis tak akan miskin ni? Tak. Jangan sampuk lagi belum habis lagi pusingan pertama ni. Dia cerita kaya, ni pokok-pokok kaya semua, kaya, gaji 6000 7000 sebulan kerja, ni ni gaji ni berjuta setahun dapat. Kaya, tapi dia juga suka derma. Duit dia dibuka sekolah sambil orang lain bantu macam contoh dia. Maka tujuan dia buat ni ialah untuk menyuburkan apa yang ada. Sebab tu sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan, -puan sekalian. Dalam financial circle ataupun kita panggil rotation, pusingan harta wang, dia ada empat benda. Dia ada empat benda. Antaranya ialah iaitu disebut tentang uh, yang pertama ada empat. Duit-duit harta kita dia mesti pecah kepada empat. Mesti pecah kepada empat. Kalau duit ada duduk simpan dalam bank, maka Yusuf Qardawi kata ini adalah perbuatan yang tidak disukai dalam Islam. Simpan duit tu, oh, berjuta, tak buat apa. Nega ada apa tak. Salah. Bahkan Yusuf kata haram kalau tak gerak, tak cairkan duit. Empat benda apa dia? Yang pertamanya, orang putih kata spend. Spend ni, duit boleh dapat, mesti kena belanja. Betul tak tidak? Betul tak tidak? Oh. Kena belanja. Belanja malam-malam apa dia? Belanja malam-malam belanja lah kepada ahli keluarga, anak beranak semua tu standard. Bila kita belanja, bila kita belanja, insya-Allah kita tak dapat bentuk fizikal duit tu balik. Tetapi dia tetap akan menyuburkan harta kita yang akan datang dan mensucikan harta kita masuk tajuk dia ni. Spend belanja. Seorang bohonglah. Kita tengok orang yang pakai kata besar-besar tu, Bayar sebulan 4 ribu tu Pendapatan dia mungkin satu bulan 50 ribu Kita tak mampu lah Dia kata apa Pakai kata besar-besar Pakai kata kancil boleh pergi ke Lumpur Betul Tapi hang tu bodoh Kalau gaji 50 ribu Pakai kata kancil Eh kata Kesian kata kancil tarik tali tali pinggang tukar buh tali rupiah. Asalkan ada. Nampak gion kira hak ambil hak tunggu pokok jambu dia patah tebang. Tukar kepala tu putak elok buat sendiri. Ha. Oh. Lepas tu kalau main masjid ni, main masjid ni siapa balik lah dia kena tolak kereta dia. Kereta start tak bunyi. Bila dia berjalan 5 minit baru bunyi enjin. Orang tolak. Yang pokok lah kali tengok dia ada semua imam salam balik terus. Tak tunggu dah tahiyat abang bang dia, Kata haram jadah dah dah datang ni tadi. Pas ni aku kena pula atau dia. Nampak tak? Masuk dia. Kalau gaji dia satu ribu, agak-agak dia pakai kancil ke? Tak. Kalau gaji satu ribu, agak dia pakai kancil ke? Si bukan hina kancil yang saya faham eh? Nak cerita macam tu lah keadaan rotation duit. Kalau gaji satu ribu, dia mungkin pakai kereta yang saya pernah naik kawan saya bagi pinjam satu bulan, Range Rover. Kawan saya memang kaya, dia ada Ferrari, dia bagi saya pinjam pakai range rover hampir dekat-dekat 900 ribu. Pakai sebulan pergi ceramah. Apa tahu apa jadi kat aku? Orang pergi tenang aku, ha, inilah penceramah pendengar agama. <Sengal> <Sengal> aku pakai kopi, aku, aku ingat lagi, saya ingat pergi Semanggui. Saya pergi Melaka. Tapi celuh-celuh ada juga, ha, inilah Ustaz-ustaz penengah agama. Tengok sebab tu dia buat ni sekian-sekian. Tengok beli kereta. Apa ingat bayar umpah sebulan? Ha, minta derma beli kereta. Kata bumbung bocok. Lepas minta derma. Ha, kan? contoh dia. Saya kata, Ya Allah. Sampai bersumpah. Wallahi kereta kawan bagi pinjam. Memanglah bank bagi pinjam. Betul Dia, dia tak percaya. Serah balik tak dipakai. Saya nak pakai tiga bulan. Tak ada dia. Bini turun berketak sebab dia punya hak pijak kaki kita keluar sendiri. tak Ha, lepas tu dia punya ni, dia punya telipinga tu mengemutkan badan. Mengemut ke apa? Mengenyut, mengenyut. Ha tu. Bila duk mengemut. Bini kita, apa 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 abang, eh, besalah ulu. Kita orang kampung. Dok belah-belah kapung tu, anak kita balik Range Rover kereta tu lah dia kemuk, badan perut kita ni gemuk. <coughs> ada tu ada di dia ni? Punyalah hebat. Nu, bila buka pintu tu, hak jenis kaki dia dia keluar sendiri. Cicit. Oh, masya-Allah. Sebulan pakai orang fitnah, inilah ustaz pendengar agama. <coughs> Nampaknya entah dia. Tapi pendapatan dia satu bulan, saya ingat dekat-dekat 3-4 ribu sebulan. Tak tahu apa apalah. Kaya. Memang kaya. Dia bela mak dia sampai mati. Tiap-tiap minggu naik flight balik ke uh, Kelantan. Sampai mak dia meninggal. Dia bela mak mentua dia duduk ke Gajah sampai mak mentua dia meninggal. Dia bela abang-abang dia adik, adik dia banyak sepuluh lima ribu, enam ribu. Jaga mak dia, jaga kebun dia. Kaya. Jadi kaya kan suara dia. Duduk Kelantan lima ribu, buta mata. Nak makan apa? Habibie budu. Yang eh, kedua bodoh. Itu je. Tapi buat apa dah? Bodoh. Kacang lendiak. Rupa ringgit. Pak terih tu. Tak botol kecil tu. Tiga, tiga, tiga ringgit. Sengah. Ha. Kacang lendiak. Hak bendi tu. Sekati. Sekilo. Baru dah lapar ya. Nampak tak? Takkan nak kulum. Macam lendiak. Sampai bupuh bulut. Bila lendiak keluar macam seorang babi tu. Tapi nak cerita apa dia? Dia low profile. Tapi dia belanja. Semua dia. Berapa dapat bayar? hampir dekat 100 ribu rumah dia 3-4 tingkat ada lift ha, kata kita pergi sekali start ha, ni saya tak izin budak-budak saya ni mai mai uh, kalau pun hak dekat Kelantan ni uh, tidak hotel sah bazir aja. Baik saya buat bilik mai sat tengok bilik saya. Ini oh, bilik budak-budak saya ni. Ini ejen saya, ini ejen saya. Macam hotel sah. Setiap bilik ada aircon, ada bilik air semua. Ini meeting room. Tak boleh kata terah. Takat satu orang boleh berlaku. Dah. Kelantan. Masya Allah. Tapi. perbelanjaan dia. Spend dia. Dekat seratus ribu lebih. Kereta dia saja dekat tiga puluh ribu sebulan. Empat puluh ribu sebulan. Rumah pakai sebiji. Dia beli dekat general manager dia. Satu rumah bungalow. Dekat kat satu pun dua juta. Selamba je. Sah. Sebab apa? Sebab so, bila dapat belanja dia banyak. Dia akan. Dia pendapatan banyak. Belanja pun banyak. Betul tak? Tapi kita ni kerja motong getah nak beli rice robo mana tapo. Land robo hak hak Bukit Kepung bakah dulu nak beli hak boleh pun po, tak mampu. Beli besi buruk tu. Betul tak? Padan dengan kita. Yang pertama dalam hidup ni duit ni kena belanja. Yang kedua apa dia? Kena simpan. Ha nengok. ada tu hadis eh buat nanti. Kena simpan. Duit kena simpan. Jangan semua minta ke darah. Ujian kat saya. Saya pegang kaedah ni. Ada ada hadis, ada tiga benda. Uh, saya sakit teruk salah tahun lalu ni. Oh, saya punya apa benda lah. Program ke, konsultan ke, ke, apa ke. Memang down terus. 2017. Tapi, bila saya sakit teruk, operasi banyak kali, salah lah antara orang yang banyak menyumbang kat saya. Tapi, saya tak rungsing. Anak saya kata, bah, duit kuis kolej Islam Selangor ni nak periksa apa uh, 6000 saya minta dia orang angkat saya dengan wheelchair turun tekak bawah ke KPJ Tawakal tu kemudian pergi tat tat, -tat, -tat masuk 6000 saya tak bagi anak pinjam BTTN -an lah saya mampu insya-Allah jadi dia tidak ada rasa kerungsingan ustaz dalam bab tu kalau kita apa ustaz tak nak buat announce ke Facebook ke minta derma sikit eh jangan dia kata Nanti orang fitnah aku. Oh, mengambil kesempatan sakit, minta saya dengan orang. Sebab aku masih ada duit lagi. Ustaz Allah, Raja Imai Ceramah, Belah Kuala Lumpur, ni bukan cerita puji dia, demi Allah, dia ambil duit dia seketui, kerana dia dapat kata seribu, dia bagi aku lima rata. Aku Allah, entah dah tak apa, anak tahu, entah lah, dalam keadaan musibah, baiklah. Betul tak, dia senang hari ni. Lepas itu, tak terjah dia. Setiap kali dia pergi, ada dua orang, satu di Al-Baghdadi, Uh, dia bagi cekot nak ambil 3000 nak ambil 2000 dia kata syah jalan bukan nak bagi kat Entah nak bagi dekat hawa kata dia sebut nama isteri saya tapi depa ni semua senang lenang saya saksi Sebab apa dalam bahasa muda bila saya sendiri saya tidak sangat mengharapkan tapi orang faham waktu tu bila saya kata syah tadi ni saya sakit 6-7 bulan, setahun tak buat kuliah tak mana? gerak mana, gerak-gerak dekat-dekat je tapi tak risau sebab orang yang beriman dia wajib menyimpan duit dia sedikit untuk esok hari bekalan, sebab anak ramai 7 orang apa bayangkan 7 orang, kecil-kecil tengok ya Allah yang sebelum satu kat Mesir ada yang mari ni bukan contoh dia, yang kedua baru tingkatan 4, tingkatan 3 yang musuh baru dia satu. Tengok demi Allah saya menangis sat, duduk atas katil tu. Ya Allah. Kau jagalah anak aku kalau kau nak ambil nyawa aku. Duduk duduk tak apa gitu ah. Tapi dalam bab duit, kalau simpan ada tak ada masalah tuan-tuan. Kita ni apa pergi tu over apa tu? Express expression, anxiety. Kan? Anxiety ni kerana kita tak ada duit. Ataupun ada duit banyak, tak tahu nak belanja macam mana pun susah juga. Anxiety, ada duit banyak. Orang oh main, ada duit. Aku pening pala lah. Asyik ada duit je ada orang main minta. Something wrong pendapatan jadi gitu. Nampak tak? Save, simpan. Yang tiga apa dia? Invest. Kita kena labu, kena berdagang, kita kena berniaga, buat sesuatu. Tuan-tuan, habis-habis ringan kita amanah saham bumi putera. Ataupun kita kata, aku nak berniaga lah, aku nak buka kerucik bagi anak-anak aku berniaga. Kena labur. Dalam pelaburan ni, perniagaan ni, mesti ada untung nak rugi. Orang Melayu ni penakut dalam buat bisnes, sebab apa? Dia nampak rugi itu mendahulu. Ika ke keuntungan. Mana akidah kita? Lepas saya kata dekat satu makcik, orang terangganu, minta tolong doakan anak dia, mati cepat Demi Allah, Allah Allah bercakap. Saya tengok, eh aku ni salah baca ke? Ustaz boleh tak doakan anak saya mati cepat? Saya kata, eh. Saya ustaz, kenapa? Anak saya ni penagih dadah. Kalau ustaz ni maram saya, saya boleh tunjuk gambar apa dekat belakang saya, dekat bahu saya, dekat tangan saya. Lebam, hitam sebagainya. Saya tak tahan ustaz. Minggu lepas dia ragu ni, saya benih berdarah leher dia tarik mah saya. Tak saya sayang anak saya Ustaz. Tapi kalau macam tu Ustaz, saya memang menyampah Ustaz. Nak doa biar mati cepat. Sebab dia rasa, ibu ni rasa, ini bulan Mei. Maksud bulan Jun itu anak dia masih jahat. Kalau begitulah pandangan kita, sangkaan kita, Allah pun akan buat macam tu. Kan Nabi sebut, sesungguhnya kata dalam hadis qudsi aku pada sangkaan hamba-ku terhadapku aku pada sangkaan hamba-ku takut hmm, ngaji nego macam mana ustaz eh apa eh, rugi tak habis-habis malas nak nego ah, macam itulah Tuhan dengan kita sebab dalam bahasa Islam la taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa dengan rahmat Allah. Kita berniaga ni. Oh nak untung semua sat. Ya tu dia kena pembohong dengan saham tu. Tu, Datuk Haji Mak Sri dia di belakang tu, mentor kami, maha guru saya mengajar saham. Kan? Tu belakang dia mai berdekat KL, sambut raya Madat. Ha, besok dia nak balik bagi besok. Esok ada program lain pula. Rasa salah pun tiba selagi bulan kan. Berapa bulan kan? insyaAllah, insya-Allah. Saya bagi pergilah belajar, Satlah, untuk invest secara berlesen dan patuh syariah. Bab rugi, Satlah, mesti berlaku, tapi jangan takut dengan kerugian sebab kalau kita usaha rajin begitulah, rugi itu kadang-kadang kalau kita terima, kita dapat kebaikan daripada Allah. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Setiap musibah yang berlaku semua itu dengan izin Allah. Berapa ramai yang berniaga Lima enam tahun Untung semuanya Tiba-tiba Tahun dua puluh Dua puluh rugi maju enam jatuh Semua bungkus ruginya Masya Allah Akhirnya apa jadi? itu semua adalah kerja Allah. Maka Allah bagi syarat. Wa may yu'min billah yahdi qalbah. Siapa yang beriman, apa yang berlaku rentetan musibah itu adalah daripada izin Allah, Allah akan berikan ketenangan pada hati kita. Jangan. So kita kena berniaga duit dah. Jadi dalam berniaga ni pula ada sebuah hadis sebut apa dia? Sesungguhnya syaitan sesungguhnya syaitan sentiasa mengganggu orang-orang yang berniaga syaitan kita berniaga dia akan main kacau nanti mak lebih kurang dah lah kan dia tengok kan dekah dah dia hadiah bila untung? han nak untung hang untung beli seringgit sekupang jual seringgit dua upang tiba-tiba han madid Hanu donon apa tu syaitan lalu Allah rakamkan dalam surah al-Baqarah 268 ayat dia as-syaitan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan min wa fadla syaitan mengajak kamu menjanjikan kepada kamu apa dia kefakiran bila hampa banyak saya nak bagi duit ke orang kan sedangkan Allah bagi tahu akan dapat pengampunan dan dapat balik pulangan dengan tak jadi kedekut Allah sebut dalam Quran wa may yuqashu hanafsihi fa ulai kahumul muflihun sesiapa ibarat yang berusaha supaya tidak kedekut selamatkan daripada kedekutan kebakhilan maka dia adalah orang yang berjaya. Kita nak bagi tahu harta berniaga. Yang tak akhir pada sumbangan donat namanya sedekah. Yang inilah hak inilah maka kata Nabi dalam hadis tentang syaitan tadi akan gagal. Syaitan akan gagal untuk menggoda pendagangan kamu supaya kamu buat jahat apabila kamu dapat untung kamu donat kamu derma maka ending dia syaitan akan tewah dan kalah sebab tu tajuk dia sedekah penyubur har, harta. Kalau nak berniaga kena sedekah. Dapat hanya untung RM500, kita tolak lebih kurang dekat RM50, kita sedekah. Atau kita buat potong siap-siap RM500, -siap kali 25%, bayarlah RM75. Iaitu apa dia? Untuk kita uh, zakat dan sebagainya. Buatlah siap-siap. Kenapa? Sebab kita yakin. Orang putih boleh tak donate nombor sebab apa? Negara menegara mereka belanja-belanja lebih kurang takut terlupa lebih kurang. Maka kita sedekah di derma. Maka dalam hari sebut, dengan sedekah tadi, membatalkan hasutan dan god syaitan la'anatullah. So, maka inilah tajuk kita bincangkan tentang sedekah penyubur harta kita. Wallah alam zat. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, ralik kita dengar noh, mata pun kuil lali kau ke, Ada faham tak kak-kak sekalian ni? No, Ustaz sebut kepada kita berkaitan dengan duit yang ada pada kita, harta yang ada pada kita tu empat perkara sebut tadi. Belanja kena, simpan kena, kemudian kena laburkan dan kena derma. Boleh? Ha, dia nak satu sebut derma ni. Saya pun tengok AJK Majid tolak dah tu apa nama? Lori ke kereta tu. No. Jadi saya diminta sebelum Ustaz Allah Khairi cakap pasal lagi. Ustaz no. Dia nak minta Ustaz pam sikit, bukan pam angin pam duit. Ah <laughs> minta pam duit ustaz. Jadi uh, pihak tuan kuasa masjid akan menyediakan tabung bergerak ni. Sambil-sambil tabung tu bergerak, sebelum tabung tu bergerak, Ustaz Abdullah dia akan buat melancarkan dulu. Ha, uh, melancarkan derma kita pada malam ini untuk menyumbang bagi membiayai aktiviti dan program-program masjid. Siapa yang bagi pada malam ini, syaitan kalah dengan dia. Ustaz kata, Ustaz, betul tak? Ha, ah. aku tadi dah nak bagi dah, tapi berasa sayang tak dah. Sayang pula orang tolong bagi bagi syaitan kalah usah. No, malah ni bunuh syaitan. Baik, <laughs> tuan-tuan dan puan dirahmati Allah sekalian. Jadi saya nak serahkan kepada Ustaz Abdullah Khairi. bunuh syaitan. No, jadi sambil-sambil tabung tu boleh dah. Sambil-sambil itu -sambil kita tak depan tu, sama-sama ustaz dan ca lagi Ha, kemudian tuan-tuan pun uh, keluarkanlah sumbangan derma untuk uh, aktiviti program-program masjid Selepas ni nak panggil Ustaz Dr. Izzah Arif pula mai, guru saya tu. Ha insya-Allah. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Tadi Ustaz Abdullah Al sebut hak yang kita masuk dalam tabung tu, hak tu lah hak kita sebenarnya. Hak bawa mai, hak bawa balik sekali belum tentu sampai dah rumah lagi. Belum tentu <tentuk> lagi. Kena rokok dulu, beli cakoroi dulu <tentuk> apa semua. <tentuk> Nah, no, jadi tuan-tuan dan puan saya serahkan kepada Ustaz Abdullah untuk membuat uh, pelancaran tabung derma masjid kita ini dan saya juga ajukan soalan bagaimana kita nak jadi insan yang pemurah Ustaz. Silakan Ustaz. Tuan, tuan tabung pun dah jalan dah. Tuan, tuan tengok ada sikit bubuh lah. Tanda ingat, ingat nak mati. Kan? Fa wa aku minas salihin. Bila kita mati tuan-tuan, kita minta untuk bangun balik. Kita minta dekat Allah fa asaddaqa Minta nak sedekah. Bukan minta nak semayang. No. Minta nak sedekah. Pasal apa? Pasal Ustaz dah sebut tadi, pahala dia tu berganda-ganda. Mayang yang lain Tuhan terima semua, Tuhan terima. Syaitan pun lari. Ni minta bangun balik Nak sedekah, bukan nak semayang. Ah, baik dengan dahsyatnya, pahala sedekah. Kan? Kalau kalau kita kan, bangkit. Nak puasa tu, lah no? nak bangun pada malam. Tak. Minta nak sedekah. Kok kalau tak ada duit rantai rantai tak ada rantai gelang noh. Cincin Adira. Cincin Adira. Apa aku Saya dengan Ustaz Aslin tahun 2011 pecah tanah. dia mai dengan Ustaz Sapidin noh, Ustaz Sapidin. Kami forum malam tu. Tapak sekolah saya, hutan je ni Dulu matang gedung ni orang tak main. Huh, Habak matang gedung ni ulak terung selau lah. ni nampak hebat ni. Siapa yang tahu, tahu lah. Dulu ada masjid. Nuntuk Imam tahu no. Masjid tu lebih teruk pada rumah setinggan. Masa zaman tu. Ni boleh dapat masjid elok ni. Tuan-tuan dah tahu masjid ni. Dulu masjid Allah. Jangan tanya. Ya, tapi Alhamdulillah sumbangan orang ramai boleh bina masjid yang cantik macam ni. Ada kipas besar. Ada ekon. Saya kalau tak ada ekon, tobat aku tak main dah. Tapi semua ni sumbangan orang. Macam tu kami forum, tuan-tuan, ni hutan tu, kawasan saya. Kami buat apa susun bata, lepas tu buat ceramah forum. Lepas tu uh, sewa kemah. Malam tu dapat 32 ribu. Yang, dah, yang dahsyatnya tu, pagi tu, seorang makcik main. Ustaz saya, duit pun tak badar Hmm, usia pun tak panjang lah. Noh. Dia bungkus dengan sapu tangan. Noh. Dia kata apa dia ni? Ustaz tengok saya buka-buka rantai mas saat ni. Saat so, ibu jari. Saya so, kata mak nak buat apa? Ustaz buatlah apa pun dia kata. Ustaz buatlah apa, -apa pun. Saya pi tolak masa tu tahun 2000 dapat 16000. Dapat 16000 saya pun habaq dekat kontraktor, boleh dah 16000 ni hang bina titi nak masuk. Dia kata boleh ustaz, kita buatlah macam mana pun. Tapi titi tu boleh bas boleh lalu, lori boleh lalu. Dia pun buatlah, buat lah, buat-buat siap. Elok siap aja, makcik tu pun mati. Lah ni siapa masuk sekolah saya, semua kena lalu titi tu, termasuk orang kampung. Setiap so, minit orang lalu, dia dapat bala Saya nak tanya lah kak kan, abang, ada dah titi yang kita buat? Ada dah dalam ni masjid ni, kipas ni aku punya? Ada tak? Tu macam mana nak masuk syurga? ekor tu bil dia aku bayar ni kapek yang tuan-tuan duk ni aku ada tak? tuan-tuan nak tanya tuan-tuan lah ada tak? kalau tak ada malam ni ya. sikit tanda ingat nak mati banyak tanda ada bos ringgit tanda ingat aku nak mati ya. ada seratus kita ada duit buh tak rugi tuan-tuan wala khaufun alaihim jangan bimbang wala yahzun jangan sedih Allah akan bagi berlipat ganda jangan susah hati tuan-tuan Duit ni bukan segala-galanya Nak mati tak perlu duit Tapi tak ada duit boleh mati oh. Betul tak? Mati tak perlu duit Tak ada duit pun mati Tapi kalau tak ada duit Boleh mati oh. <laughs> kan? Ilmu tak perlu duit Ilmu tak perlu duit Tapi nak ilmu kena ada duit Nak masuk universiti kena ada duit contoh main malam ni kan, tak perlu duit tapi nak dapat ilmu, kena boh minyak motor, boh minyak, kereta, kena ada duit ha. tapi duit bukan segala-galanya sihat, perlu duit tak? tapi nak sihat, kena ada duit kan? contoh nak sihat, kena ada duit sakit, tak ada duit, matilah contoh kena pergi klinik, pergi cek kena bayar duit ni tu tengok ni saya ni saya sini nampak macam tu dia sihat dah alhamdulillah. Dia pinggang dia tu ada besi tu tuan tu, besi. Kalau masuk apa nama nak lepas immigration bunyi tot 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 besi. Ada besi yang banyak orang main-main. Iron Man ni. Saya sihat. Ustaz pun nampak macam sihat. Sihat apa penyakit benda lama. Sebab apa? Tak pernah check. Aku takut nak check. Kalau check darah tinggi ada, kencing manis apa Buasir bodoh, Berak eh ya, tolak naik balik Tak tolak mampu Nampaknya Sebab apa Kena ada duit nak sihat Sihat tak perlu duit tapi kena ada duit untuk nak sihat Bahagia perlu duit tak Bahagia tak perlu duit Tapi tak ada duit berkelih laki bini Betul tak Boleh bercerai Pasal duit ni apa Tapi duit menyebabkan orang tu boleh jadi famous. Kerana duit, tuan-tuan ingat tak penyanyi nombor satu negara? Apa tahu tak siapakah penyanyi nombor satu negara? Bukan Siti Nurhaliza. Dia lebih kurang macam nak darai tak darai, bukan bukan dangai darai darai, dangai lain. Dia duit banyak, famous. Tuan-tuan tengok TikTok dia berapa juta follower. Dalam YouTube berapa juta? Kerana duit tuan-tuan boleh jadi famous. Kerana duit tuan-tuan orang hormat. Kalau kita tak ada duit, main masjid, Allah, duduk ke mana? Belakang-belakang. Cuba ada duit. Oh, tuan, sila. Sila, sila, Dia silap dia, dia buat tikak. Tikak sejadah apa? Betul tak? Ya? Pasal duit orang hormat. Tapi kalau tak ada duit, orang tak hormat kita, betul tak? Betul tak, cik? Kalau kita pergi rumah kan, kita selekehlah. Ya? Saya ingatlah masa saya masih kecil, ayah saya susah. Motong getah, mak motong getah. Anak tujuh orang, pi rumah kenuri. Ni, dia berkata apa? Tu mai dah. Muka lapak. Oh, aku ingat lagi orang tu. Mati dah tuan-tuan, saya tak pergi ziarah kubur dia. Tak pergi ziarah masa sakit. Aku geram. Dia kata tu kami mai, tu muka lapak tu mai, keluarga Jairun. Kata macam tu kita. Kita masa kenuri tulah nak makan daging pun. Susah. Bulan puasa tuan-tuan tahu tak? Tak ada duit, kami cari masuk lautan. Tu cari buah mata itik, tahu tak buah mata itik? Tuan-tuan ha, tahu tak? Buah riang, riang dot. Buah malam-malam tu lapar, jadi makan riang dot tu hitam habis gigi-gigi. Bangun pagi muak kata tuduhang gigi apa oi. Susah tuan-tuan. Buah riang dot, buah mata itik semua kutik semua. Telur, kalau ada satu telur tu berebut tuan-tuan. Setahun boleh makan Sotong setahun raya lah. Tu pun pakat buat cincin. Ha, dia pun gelap dia tahu lah. Buat cincin, makan sikit-sikit. Susah tuan-tuan. Orang tak ada hormat eh. Tapi bila abang saya masuk universiti, dapat-dapat eh, SPM tu, Wolonggong University, mula orang muka mata. Duk Australia, anak orang susah, boleh dapat keputusan. Duk Australia tuan-tuan, abang saya. Saya juga hargai dia sebab apa dia lah banyak bantu. Cuti pi pi kerja kutip buah, hantar duit ke ayah mak. Alhamdulillah boleh naiklah, naik dah. Ayah pun kerjalah jadi ustaz. Gaji ustaz tuan-tuan tahu, -tahu, tahu berapa sebulan? RM80 sebulan anak tujuh orang. Nak ke darah apa? Susah. Orang tak ada hormat. Bila eh? tengok, lah mai dah. Mai nak makan kenuri, orang hina kita. Tapi bila ada duit, uh, no? Macam kita kan, duk matang gedung. Kalau kaya orang hormat dia. Oh, daerah tu. Alhamdulillah. Kerana apa? Duit. Sebab tu tuan-tuan, kerana duit boleh cantik. Macam-macam tak nampak cantik kan, eh? cuba ada duit. Boleh operate tu, hidung hak macam tu, boleh nap macam tu. Lu pi, pi Korea, saya pi Korea dah. Kalau keluar daripada apa kereta api tu, semua duduk lekat plaster tu, semua operate. Ah, pi buat ni modify ni. Hak ni hak Ha, hidung bulat ni boleh, hak bagi melengkung pun boleh. <guluh> boleh semua. Perut buncit, tak bagi buncit pun boleh. Dia potong usus. Di Korea. Kerana duit boleh. Macam ustaz ni. Oi, boleh buat ni bagi slim. Kalau slim mampu kawa. Wasan dia tak bagi forum, bapak dia handsome sangat. Ni. Boleh buat kerana duit. Tonton tak percaya pi banyak orang buat orang Indon. Pi sana jumpa keluar pada pada apa kereta api tu semua ni yang ni lekat, tangan ni lekat ni. Ini hak ni ni, kalau boleh potong ni, boleh tarik bagi jadi cekang. Di antaranya apa? Tarik kenin. Ni, potong ni. Boleh cekang ni, jadi muka kita boleh jadi cekang. Ni, belah ni, boleh tarik ni, tarik. Tuan-tuan pergi Korea, banyak orang operate. Kerana duit, boleh jadi cantik. Haji, umur 70, boleh jadi 30. Huh, 30. Haji, boleh? Biar hantar bini kita tu dia balik 30. <Gelang> Jam. Pakai tak main masjid dah pak cik. <Gelang> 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 Tapi nak bagi tahu duit punya dahsyatnya pengaruh tetapi duit itu tuan-tuan akan jadi hebat bila kita ada kita jadi seorang yang pemurah. Bagaimana pemurah tu? Nah, pemurah ni tuan-tuan mudah aja. Apa yang kita punya bukan kita punya. Kita bagi itulah yang kita punya. Kalau tuan-tuan anggap itu kita punya habis tuan-tuan. Apa yang kita bagi kita punya. Sebab tu saya nak bagi tahu tuan-tuan harta kita ni sebenarnya bukan duit semata-mata. Apa yang abang boleh bantu untuk kita dapat pahala itu penting. Ada di kalangan kita duk masjid ni duit tak banyak. Tapi dia boleh bagi tenaga. Tenaga itulah sedekah. Macam malam ni nak buat program, saya duit pun tak ada, saya boleh kemas, ya. ni boleh boh bunga-bunga ni, pahala besar Tengok ni, ni siapa yang tolong make up? Abang Haji, abang Haji, orang perempuan kan? Perempuan tu, no. ha ni pahala ni, bantu, main boh bunga Main boh ni kalau harap kita forum, bunga apa, Ampun, tak ada Mereka dengan jantan ni, dia kira kursi kosong, apa Yang duduk, mikrofon ni, tengok orang perempuan ni, orang perempuan ni kan ya? Tu bubuh dengan ni nampak tu. Ayak sedia. Ni kalau orang-orang jantan, arah ayak pun dapat tak sedia. Oh, aku tahu dah aku kena. Yang ni juga di antara perkara yang kita sumbang untuk dapat pahala. Boh ceklat tengok. aram tak ada pun. Telak angin. Telak angin nama dia tu. <laughs> ha, tapi nak buat. Kita tenaga, kita kita bagi. Itu juga di antara sedekah yang kita dapat pahala. Benda yang kita dapat pahala bukan duit saja kan ya, pemurahkan sedek, apa tenaga kita sebab tu bila minta bantuan kan ya, apa yang boleh kita bagi Tonton ingat tak satu masjid nama USJ 9 seorang anak muda lepas subuh main basuh tandas parking di luar kereta Ferrari tiap-tiap pagi sampai orang tanya dia apa siapa dia kata saya buat yang ni supaya saya nak down diri saya bawa duit saya tak ada makna tetapi dengan saya cuci tu saya dapat pahala merendahkan martabat saya cuci tandas ya lah. kita kadang-kadang kaya -kadang sikit tandas pun tak ada tenaga apa yang tuan-tuan boleh ah uh, kakak-kakak kalau tak ada duit tenaga yang kedua apa tuan-tuan ada boleh bagi benda benda kan boleh bagi makan bagi makan tuan-tuan boleh bagi barang beli barang tuan-tuan nak hias masjid ni nak bagi duit tak ada tuan-tuan ada pasu bunga mai hias pasu bunga Dapat pahala benaknya. Apa saja benda yang baik. Tuan-tuan main -tuan, bubur Quran, benda-benda. Tuan-tuan buah paparihai. Kan? Ada yang main bagi kapet. Apa benda yang tuan-tuan boleh untuk dapat pahala? Tuan-tuan, jangan berkira. Yang seterusnya apa? Saya tenaga pun tak larat dah. Main pun jalan pakai tungkat. Mayang buat teh bangku. Buah fikiran. Buah fikiran yang positif. Depa nak buat forum ni Ustaz Abdullah Khairi dengan Ustaz Aslin. Saya sokong. Ha tu je dia tu. Ini panggil depa tu buat apa? Apa habis duit sekolah masjid kan. Eh? Ha tu kurang ajar. Ni positif, fikiran yang baik. Ha oh, bagus kita panggil ni. Ha lepas ni kita buat forum lagi tuan-tuan. Buat program orang mai. Orang mai tuan-tuan, orang mai bukan main saja. Dalam ni tuan-tuan jutawan bodoh. Ni tuan-tuan tuan-tuan malam ni. ni. Kami kenal lah jutawan-jutawan. Hampa bukan kenal. Hampa duduk matang gedung ha? lah. kawan kau duduk telur telur ya pak. tuan-tuan. Mungkin malam ni, dia pagi RM50,000 ke? Hmm. Pak Su, eh. RM30,000 <tears> ke? Kita bukan kenal. Kami kenal lah. Ha? Ni, buah pikiran. Okey, saya lepas ni, saya cadang, kita buat pula majlis di luar. Macam itu, debat kan. Buat, punya ramai orang. Sampai berdiri di luar masa tu tuan-tuan ni idea-idea yang kita boleh nak contohnya ish masjid ni saya cadang kita buatlah satu mat kah, kedai makan ke kedai apa bawah masjid macam ada satu cadangan tuan-tuan masjid dia buat apa pusat kesihatan klinik tuan-tuan tahu tak masjid sebarang jaya ada klinik ni idea seorang tu seorang hamba Allah ni kita buat klinik dia kata buat apa membazir lah klinik tu tuan-tuan ambil lima ringgit ni Pendapatan daripada klinik tu beribu untuk masjid. Di 5 dah. Tengok. Ni idea dia. Tonton tengok, -tengok. pi. Tengok masjid, masjid Taman uh, Bertam Indah. Tonton tengok, tengok ada hotel. Ni idea idea. Ada hotel, ada pusat dialisis, ada koperasi At-Taqwa. Tonton tengok, tengok pendapatan mereka dalam bulan Ramadan, hampir 1.2 juta. Kutipan. Ni idea ni idea. Tuan-tuan tak boleh bagi duit. Bagi idea yang bernah, yang bagus. Buah fikiran yang elok. Yang ni juga di antara apa? Kita makmurkan, pemurahkan idea ini. Lagi apa? Penglibatan. Kita libat. Buat program pakat mai ramai-ramai. Macam malam ni. Siapa memang dia ahli karya masjid matang gedung? Cuba angkat tangan. Siapa orang luar? Orang luar. Bukan orang sini. Orang luar, orang luar. Orang karya luar. No ha, orang keras luar lagi ramai, matang gedung mampus kena tikam matuk ular satu telah dah. Penglibatan tak ada. Ha tu macam mana tuan, -tuan? Tak mau mai. Kita pun heran no. tu, tak mau mai. Mai pun jadilah bukan kita nak minta duit, tak mau bagi sudah, betul tak pasal? Tak mau bagi sudah, Hamba mai ah. Ya. Tapi tak mai juga. Hmm, nak buat kata apa? Penglibatan mai mai duduk eh, cakung bagi ramai. Sonok kami tuan-tuan. ni tengok ni, ramai macam ni. Sonok cuba main 10 orang. Aku forum 10 minit ni, aku belah balik kan? Penglibatan kita tuan-tuan. Pemurahkan penglibatan. Lagi apa tuan-tuan? Kita main dalam keadaan hati terbuka. Senyum ya. Saya tengok abang-abang semua senyum ya. Sonok kita. Cuba ceramah tuan-tuan buat macam ni. Daripada mula sampai, sampai habis. Balik awal tuan-tuan kami. Tak percaya. Dia kata kita kadang Allah Alah penceramah ni. modal yang leok lah. Ya. Mudah ayat liuk. Ampah terang main duk. Saya duduk di bawah. Ampun ceramah aku buat jadi. Balik awal saya orang tahu. Jim. Sebab tu saya kalau saya ceramah, saya tak benarkan keluarga saya duduk depan. Ha, ah, bini saya tetap nak. Kalau dia duduk depan, kita buat lawak. Aku tak jam tu. Jam, tak try pasu pasu duduk sini kan. Lepas masuk duduk depan. Masuk buat. Bagi salam tak lepas ho contoh yang dikasih rahmati Allah sebab senyuman juga di antara benda yang sangat baik sebab tu kadang-kadang kita tengok kan aa, bila ada syarikat, syarikat meletakkan orang yang duduk di depan ni orang yang sangat peramah dan sangat mudah senyum. Betul tak? Ha bila assalamualaikum pak cik, boleh saya bantu? Tengok, kita pun semangat. Cuba kita masuk satu jabatan kerajaan. Ada apa? Mai apa? apa? Ni nak tengok-tengok apa tak tahu. Hmm, balik awal habis macam tu lah. Cuba Assalamualaikum cik, boleh saya bantu? Kita pun bersemangat kan. Saya orang main nak buat. Ha, oh, tak apa tak apa. Pak cik duk sat, sat lagi saya jumpa pak cik. Huh. Tuan-tuan, kami ceramah tuan-tuan rakyat senyum aja. Satu semangat bagi kami. Tapi kalau tuan-tuan Ustaz Hasrin buat lawak, haram tak gelak pun. Gelak pun. Hmm, hmm, hmm. Kau jem, saya cerita tuan-tuan tak seling saya cerita tahun 80an tuan-tuan tahu tak, ada satu bank ni dulu bank lain tak ada, bank ni ada kita nak ambil duit, nak ambil bank tu pakai buku kena beratok panjang, masa tu nombor tak ada, nombor tu kan nombor 1, 3, 6, tak ada kena beratok bila beratok tuan-tuan, saya ingat tengah beratok tu, pakcik tua depan saya saya kata pakcik, pakcik duduk dulu Sagi saya sampai giliran saya panggil pakcik. Sampai-sampai saya panggil pakcik, mai mai mai. Kani tu muka macam jebon. Haram tak senyum ah. Tak sebutlah bank apa kan. Masa tu ni apa ATM pun tak ada. Eh tahun 80-an Kan? Saya sampai sampai pakcik mai sat. Pakcik tu mai. Terus dia tanya. Ni pasal apa? Potong-potong. Cakap macam tu. Pakcik tu saya nak ambil bencin. Doa saya batuk tak larat ni. Abang ni suruh doa. Mana boleh tu? Dia cakap tu. Mana boleh? Kita kena beratur ni. Jadi dia minta maaf. Mana bincin? Mana kad bincin? Kad bincin tak bawa. Tak bawa pun. Tak bawa dia boleh cakap. Bupik, bupik, Saya duduk belakang. Dia ni aku tomuk mampu orang tua ni. Kani, <laughs> kani tu. Pakci tu saya bawa IC lah. Ya. IC mana boleh? Dia tahu lebih setiap bulan. Wah ni kena pakai. Lelaki tuan-tuan. Dia cakap. Allahu Akbar. Saya dalam hati. Ish. Telepon, cik. Tak ada tolak ansur lah. Tolak ansur apa? Dia marah aku pula. Saya gini dengan aku-aku tak boleh ambil duit. Saya pun senyap lah kan. Senyap-senyap. Dia marah lagi. Saya pun tahu Cik. Cik marah Pak cik ni. Cuba Cik bayang. Pak cik ni bapa Cik. Cik sanggup marah tak? Lah? Ha, saya kata tu. Ni. bapa Cik. Cik sanggup marah tak? Lah? Tahu dia pun senyap. Ha, boleh main IC? Boleh pula dah. Terus dia ambil IC semua, lo dapat duit. Pakcik tu kali kat saya ambil duit. Nak, terima kasih nak. Saya eh pun ya, terima kasih cik. Saya sampai-sampai. Tu siapa? Tak, tahu, tak tahu. Ingat bapak dia? Dah, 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 dah. dah. Lagi dengan aku, aku tak boleh ambil duit. Kan? Ingat bapak dia? Amui kata aku. Dah, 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 dah. dah. Dia bagi-bagi duit, saya keluar. Cik. Mulut jaga. Kita meraihkan orang. Jaga lelok kita buat ke orang satu hari Allah buat kat kita saya kata tu terus dia belah ni gad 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 tu buat kata dia ya. saya kata apa dia apa lama kami duduk geram ustaz we. ustaz hentam pada muka rupa-rupanya tuan-tuan lima tahun lepas tu pakcik yang pakai tungkat tu dah ada mesin ATM saya pergi nak ambil duit nak beratok pakcik duduk belakang saya tak pakai tungkat dah Rupanya sihat. Saya ingat mati dah. Dia cuit saya. Adik, saya pun kali. Nak, no, nak. No. Oh, Pak Cik. Ustaz kena, cik adik kena. Ha. Alhamdulillah, tungkat tak pakai dah. Tak terus dia kata apa? Nak. No. 5 Lima tahun dulu anak yang tolong Pak Cik. Nak. No. Terima kasih nak. No. Berlenang ayat mata dia. Tengok, kita tolong orang. Kita buat baik ke orang. Lima tahun dulu. Tuan-tuan saya nak bagi tahu apa yang boleh kita sumbang untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Pemurahkan tenaga, pemurah. Tak ada duit kalau sebut duit kan? Mungkin kita tak ada duit. Kita ada sebut pemurah-pemurah. Tenaga boleh, buah fikiran pun boleh, idea pun boleh, penglibatan boleh, senyuman pun boleh, support pun boleh. Semua ni dikira oleh Allah. Tuan-tuan jangan kata pemurah ni duit saja. Sebab tu saya haraplah pematang gedung ni akan jadi hebat tuan imam kita pun bukan mudah tuan imam tapi daripada dulu tetap maintain istiqamah tetap bersama tuan-tuan kerana apa kerana AJK ni hebat pasal tu dia orang main pakai baju dengan sampin semua cukup macam nak nikah seorang lagi tapi tu imam jangan pakai dia kata tapi nak buat kerjasama antara kita sokongan antara kita perpaduan antara kita insyaallah saya harap Pemurahlah apa saja yang kita ada pada diri. Kerana apa? Bila kita mati so orang akan kenang. Orang akan ingat. Kalau kita mati so orang ramai ramai. Beramai-ramai pakat doa. Menunjukkan ada kebaikan masa hidup kita. Tapi kalau kita mati. Masa sebelum mati orang doa dah. Dia ni bila nak mampu. Ya, tahu. Hidup pun menyusahkan orang. Maksudnya kita menyusahkan orang. Tuan-tuan raih lah. Saya pun bukan muda. 56. Ustaz 55. Ustaz asli ustaz ni pun 50, 50 tu. Mau buluh dah, tuan, tuan Kalau agak-agak nak mati siapa dulu? Hak gemuk lu, hak gemuk. Ada <guluh> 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 melawak-melawak tuan-tuan. Lah, Jadi sebelum kita bertemu dengan Allah, fa asaddaqa wa akum minas solihin. Buatlah sedekah ni. Kan? Buatlah sedekah ni tuan-tuan. Pemurahlah diri kita tak rugi. Kalau boleh duit-duit, buah fikiran-fikiran. pelibatan pelibatan, idea-idea, apa saja tuan-tuan. Semoga ada kebaikan malam ni wallahu alam. Baik alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian. Terima kasih banyak kepada yang bahagia Ustaz Abdullah Khairi yang cerita kepada kita berkaitan dengan pemurah ni bukan dari sudut kita keluarkan duit saja. Pemurah tenaga, buah pikiran, pertolongan dan sebagainya boleh kita jadi sebagai seorang yang pemurah. Saya tengok cerita tadi macam sikitnya tu punya panjang juga tu. Belah kali kita yang mati. Dia ada juga. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Kita berada di penghujung forum kita pada malam ini. Jadi saya pun tak mau panjang dah dari segi ulasan tu. Saya terus nak serahkan kepada yang bagi Ustaz Haslin bin Baharim untuk membuat kesimpulan daripada forum kita pada malam ini. Indahnya sedekah sebagai penyubur harta. Silakan Ustaz. Terima kasih Al-Fadih Ustaz al Dalam sebuah hadis riwayat daripada Ibnu Majah dan Al-Bayhaqi Inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautih Sesungguhnya di antara amalan-amalan dan kebaikan-kebaikan seorang mukmin yang pasti akan bertemu dengannya selepas kematiannya antaranya ialah sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatih yulqihi yunhiquhu min ba'di mautih sesungguhnya amalan-amalan kebaikan-kebaikan seorang mukmin yang pasti akan bertemu dengan dia ba'da mauti selepas matinya ialah antaranya sedekah yang dikeluarkan daripada hartanya dan dia pasti akan bertemu dengannya dengannya ni tak ada cerita belakang tak ada cerita tafsiran apa tak ada tersirat ialah sedekah akan bertemu dengannya disebut jelas mim ba di mauti ada hadis yang lain ada tujuh yang terjadi itu disebut sebagai ada, ada hadis yang lemah tapi sebab sebagai hadis hasan menguatkan insyaallah Kenapa setiap kebaikan setiap amalan yang kita buat pasti bertemu dengan kita. Antaranya ialah sedakatan sedekah. Sebab itu sedekah ini sebenarnya boleh menjadi dah pasti sebagai penyubur hidup kita di alam barzakh. Sedekah menjadi penyubur hidup kita di alam mahsyar. Sedekah menjadi penyubur hidup kita di hari akhirat. Contoh kalau kita tengok sistem wakaf pada tahun 1970 maaf tahun hijrah 975 hijri Al Azhar University tertubuhnya adalah daripada hasil sedekah Saya belajar di Pakistan 1988 sampai 1994 begitulah 6 tahun lebih 7 tahun saya terasa saya tak pernah bayar duit bulanan di Pakistan bahkan dapat lagi duit lebih kurang exa pacis exa pacis makna lebih kurang duit kita waktu tu baru 15 ringgit yuran bulanan tak payah bayar bahkan setiap 2 tahun dapat tiket pergi balik Makan percuma, hostel percuma. Cuma kita ada duit orang bagi tu kita pakat-pakat ramai -pakat, kita sewa rumah uh, bungalow dua tingkat, bawah tu kita punya atas tutuan Pakistan. Itu pun kerana dia pernah datang Malaysia. Kalau tidak mampu tak boleh sewa. Pakistan ni dekat Malaysia kita mudah bagi dia sewa rumah kita. Di Pakistan minta maaf. Kalau tak kenal, sorry kenuri ke apa ke hang tak kenai, minta maaf mak dia mati kita jadi naya kita duk pitali di le rumah dia yang tu dia panggil sebab ni negeri Malaysia kala Pelajar belum pelajar-pelajar Malaysia kenai aja dia bagi kenuri tak kenai, dak ni contoh nak gali nak darah dia naik atas mampu dapat tahu dia terus keluar daripada rumah dia dia jaga sungguh ha ni saya rasa ingat kalau Yahudi nak main ambil Pakistan berat sikit lah. <laughs> sebab Palestin dulu ni dia pemurah sangat dia bagi pajak ke orang Israel dia sewa tanah dia, sewa rumah kemudian mufti uh, Palestin pun pesan jangan buat macam tu tapi dia tak dengar cakap ulama mereka lah ni sampai lah Rafah pun dah hancur dah pintu masuk Rafah Gaza, Palestin ke Mesir pun sudah pun jahannam yang terkini dari Pak Maklumat Wallahu alam, doalah banyak-banyak ni malam-malam Jumaat. Kan? Tapi nak cerita apa dia? Saya tak pernah tak payah bayar. Kalau ada 10,000 pelajar satu dunia di situ, semua tak payah bayar. Dapat katil free, bilik free, heater, pakaian, dapat tilam semua free. Kat Malaysia agak-agak ada minta maaf. Tak ada 400 yang orang tak main. Bukan depa tu kira tidak sebab depa pun susah. Ni contoh. Nak dapat macam Tan Sri Syed Muqtah Al-Bukhari tu. Nak dapat macam Tan Sri Syed Azamah Syed Ibrahim orang Singapura Petani tu. Memang payah lah. Kaya, multi-billion yang hebat dalam dunia. Tapi pemurah. Buat majid, buat itu, buat merasa. Tapi haram tak cerita ke orang. Dengar-dengar ada. Siapa punya? Tu Tan Sri tu yang ada helikopter banyak. Oh, Masya Allah. Kesan kat mana? Cuba tengok. Cuba tengok ai. Eh. Sejak tahun 975 Hijrah, lebih kurang 400 tahun lebih Hijrah yang lalu. Universiti tertua ni terbina kerana duit sedekah. Ni disebut pula pada tahun 1986. Ni 86 eh. Ada 55 fakulti dengan 6154 tenaga pengajar meliputi 849 profesor 819 penolong profesor yakni profesor Madya 1517 pensyarah yakni doktor PhD dan master 1450 tutor semuanya duit wakaf apa kesan dia percayalah tuan tapi saya rasa bukan di orang Malaysia semua dia orang Arab. Ni tahun bila? 1986. Berapa tahun dah? Kemudian pula dalam masa yang sama di Kaherah ada sebuah hospital namanya Hospital Mansuri yang dibina pada tahun 1448 Hijri yang mana ada lebih kurang menyediakan 8000 katil. Agak-agak pasang tak pasang tu. Tapi 8000 eh bukan 800 tapi semuanya itu atas nama perbadanan wakaf negara Mesir. Inna mimma yulhiqu mu'min. Inna mimma yulhiqu mu'min. Keseluruhnya manusia orang beriman pasti bertemu kebaikan dia, amalan dia selepas dia mati apa dia? Bila orang belajar situ termasuklah pensyarah-pensyarah yang ada Unisham di UKM, di UM, di mana-mana universiti tertinggi, IPT, PTS Ramai di kalangan mereka adalah lepasan daripada Universiti Al-Azhar. Apa kesan dia? Allahu Ini dikatakan sadaqatun jariyatun. Tuan, tuan saya belajar di Pakistan 6 7 tahun. Dalam bahasa kasar saya berani cakap sekupang pun bukan duit mak bapak saya, depa susah. Tok saya duduk dekat Sipam Bukit Maga, Bukit Larit, nak pergi kondarang tu. Tok saya pun cukup-cukup susah. Antara banyak-banyak rumah. Rumah kami yang tidak ada pipe ayak dan tidak ada elektrik. Orang ni jiran semua. Pak menakang saya ada elektrik. Rumah mak dia tak ada. Dia berusah. Motong getah tapi dia beli buat untuk dia. Untuk mak tak nak buat. Tak mampu. Kerana bayar yang berapa ratus. Tapi saya duduk dengan Tok saya. Pergi Pakistan. Ada dua orang saya sebut nama malam ni. Muhammad Azmi bin Chekdin dan Haji Mustafa. Muhammad bin Chekdin ni seorang tokek yang kaya. Kedai dia selera ada dekat pertama komplek namanya Machinda Motor Dia jual aksesori yang harga-harga motor yang mahal tu. Pak motor, hak BMW semua tu ada jenis helmet boleh bercakap orang belakang laju jangan boleh sembang walaupun laju angin kuat. Saya tengok mak salah surah beli 17000 dengan helmet dengan ini, dengan baju, dengan besi dekat sini, dengan besi kat kepala lutut. Tujuh belah depan saya. Sudah oh, kata habis. Oh, sahab, mak Saleh, abang, abang Lin. Memang mereka ni kaya semua. Mereka tujuh belah ribu tu duit Malaysia bukan duit mereka. Seorang so, namanya Haji Mustafa dah dua-dua ni dah meninggal dunia dah. Dia ni senior ex, senior property officer MAS. M-A-H-B. Malaysia Airline Holder Berhad. Gitu lebih orang puji dia lah. Depa dua ni saya bukan kata saya buat baik. Tapi saya cuba buat baik. Setiap cubaan baik dan apa yang saya buat baik, depa dua orang itu akan bertemu dengan duit depa bagi ke belajar di Pakistan. Berdasarkan hadis-hadis ini. Jadi tuan-tuan, fikir-fikirkanlah, renung-renungkanlah. Apa nak buat? Dalam sebuah hadis Muslim yang terakhir, seorang sahabat berjalan ke tanah lapang. Tiba-tiba terdengar awan dan awan sedang bercakap. Wahai awan, hujanilah kebun si fulan. Ni sahabat jalan kaki ni. Tanah lapang. Tiba-tiba dia terdengar awan bercakap dengan awan. Wahai awan, kata awan yang satu lagi. Kepada awan yang ada hujan, ada ayak yang hitam tu. Wahai awan, ya sahabat. Asqi hadiqata fulanin. Hujanilah kebun si fulan. Dalam hadis tak sebut siapa nama. Sah ulama tafsir kita tak jumpa. Siapa si fulan tadi ni? Dia rahsiakan nama dia. Sampai macam tu. Lalu sahabat ni terkejut. Ish. Siapa si mamat ni? Aku pun tak kenal. Kalau macam tu aku berazam aku nak follow awal ni sampai mana awal ni berhenti. Subhanallah. Sahabat ni bertekad sebab nak tahu what is the secret disebabkan Allah atau langit boleh sebut nama dia dia sahabat dengar maka dia follow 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 hujan ayat, ayat awan hujan tu hujan pun turun jatuh yang alok kira kita senang sama orang kedah ni alok faham lah alok tu berayak sampai meleleh sampai ke satu taman satu tempat didapati ada seorang lelaki sedang menimba ayam ha, sebut menimba senang kita faham tu kita duduk carikan ruan dekat-dekat belah-belah mana-mana kelebok kan ha, banyaknya kita kita Simbah. Dia ambil ayat dia boleh Dia boleh dalam bekah ayat untuk siram pokok dia. Dia pergi-pergi dia tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adakah tuan ini nama Fulan bin Fulan? Ya, betul lah awak cakap macam itu. Ha, kalau buat drama kartun kan. Naruto Shippuden bunyi macam itulah. Adakah tuan nama Fulan bin Fulan? Dia kata, ya. Saya lah. macam mana tuan tahu nama saya? Saya pun tak kenal tuan sebenarnya begini ketika saya berjalan tadi saya dengar langit sebut nama Tuhan sebab tu saya cari awan hujan ni sampai jumpa Tuhan awan ayak ni bawa saya main jumpa Tuhan Tuhan apa rahsia sampai langit sebut nama Tuhan sampai awan sebut nama Tuhan yang kami pun tak kenal dia pegang tangan sahabat tadi hadis sahih muslim eh bukan hadis lemah hadis doa ah, hadis mauduk hadis sahih dia pegang tangan sahabat ni jom Tuhan Tuan tengokkan pertanian saya Apabila saya dapat hasil Saya pecah pada tiga Tadi saya sebut tentang Spend, save, invest and donate Okay Spend, save Apa lagi? Invest dan donate ataupun contribute Dan dalam hadis ni Dia kata apa? Tuan, bila saya dapat hasil ini Saya jual, katalah padi Padi sana gandum padi, gandum. Saya pecah pada tiga. One third, satu per tiga, satu per tiga, satu per tiga. Apa dia? Yang pertama. Atasaddaqu fihi bisulusihi. Saya utamakan sedekah dapat asis sedekah dulu satu per tiga daripada pendapatan ini. Yang kedua. Ana akulu wa'iyali sulusahu. Saya dan keluarga saya makan satu per tiga. Dan satu per tiga lagi Saya jadikan sebagai simpanan modal untuk beli balik benih untuk saya tanam semula Kita tengok tak? Dengan sebab perancangan kewangan dia ni yang baik Dia dapat duit, dia tak lupa mak bapak dia Dia dapat gaji, dapat duit, dia tak lupa adik beradik dia Dia dapat duit, dia tak lupa nak sedekah Satu Yang kedua, dia belanja makan Kalau sejuta, tiga puluh ribu 10 ribu makan sebulan banyak oh. banyak cuma kita tamak dua tu je simpan tadi untuk masa depan masa depan apa? mungkin diri dia dia punya future planning perancangan masa depan dia ataupun sebagai investment labu kepada tanah tu balik akhirnya tuan-tuan Nabi ataupun Allah sebut namanya melalui langit dan awan-awan tersebut. Maksudnya subhanallah. Orang bersedekah ni tuan-tuan jangan risau lah. Ya. Yeah? Orang butih pun kata apa saya baca tadi ni. Satu kata-kata. Orang butih kata tak kalau jumpa lah. Duk taman rahu Allah alam. Nah. Orang butih kata tak ada sesiapa yang boleh rugi kalau dia rajin bersedekah. No one has ever become poor by giving. No one has big has ever become poor by giving. Tak ada siapa-siapa yang akan jadi miskin kalau dia rajin memberi kepada orang. Subhanallah. So, renungkanlah insya-Allah. Moga tuan-tuan malam ni mungkin duit tak banyak bawa bagi tahu anak-anak kita. Bagi tahu anak-anak duk Kuala Lumpur, duk mana kerja. Kalau gaji 2000, telefon dia besok. WhatsApp besok. Nak boleh tak jadikan amalan setiap bulan potong dalam bank to you ke atau bank Islam Islamic Banking ke atau CMB Click ke atau RHB ke apa-apa bank kewangan Islam ni boleh tak anak potong alung potong kakak potong RM30 sebulan sedekah kat majlis permatang gedung ni kita tengok lah anak takkan objection ke percaya lah 10 anak kalau kita telefon hanya mungkin seorang tak bagi tapi kita tak ada langsung daya dan usaha nak memangkin keringat kita ni ajak anak buat baik bagaimana kita nak mula dengan kita sendiri Wallahum alam. Wallahualam buat yang terbaik ya, tuan nasib masjid pihak pengurusan masjid lepas ni insyaAllah tolong buat QR kalau ada QR pelekat di mana-mana masjid di pintu-pintu termasuk di bilik ayam sebab masjid ni tipi jalan dia tak main-main dia main kencing dah lah kita kena kencing dia kencing di masjid kita pula Kemudian tuan-tuan letaklah QR tadi ni atau pakai e-wallet buat dua sekali ataupun gabung combine two in one. Satu dia punya QR tu bank boleh, e-wallet boleh, pelekat pada semua pintu-pintu masuk ni. Kan tulis itu sumbanglah demi perkhidmatan untuk anda semua. Tulis elok dengan bahasa lembut. Dekat jamban letak dalam belakang pintu jamban tu tersah dok tulis ikan sepat ikan lempam lepas dengan kena sila pam tak payah letak QR tu ini satu idea betul atau tidak tuan-tuan masjid saya masjid puncak alam masjid saya saya pernah sehat sejak 2014 lagi dah 10 tahun dah masjid puncak alam ni memang orang kaya buat lah saya punya bos ex my boss Tafi Rozali dekat 38 juta kita buat mak Ismail pun dekat-dekat 42 juta itu duit dia semua saya lantik dia penasihat sebab saya ni dulu penasihat Khah tasri. Tapi tak tahan kerja orang korporat ni dua tahun je Lenguh orang kau Walaupun kerja tak banyak Tapi kena follow dia ha, kata tak boleh Tazri Saya nak be friendly dengan tasri. Saya cari orang lain Tuan-tuan tahu Lepas kami buat QR Bank Islam tu Pendapatan Ramadan baru ni Seminggu boleh masuk 30 ribu 40 ribu Sedangkan situ bukan T20 Situ banyakkan M40 Saya rasa dalam 30 B40 pun ramai. Tapi mereka berkeringat mereka tersebut Mereka nampak Ada usaha untuk mereka dapat Yulhiquhu al-mu'min ba'da mautihi So tuan buat Orang masjid Buat QR Saya tengok nampak QR tak ada Nanti tabung nanti Hak tabung ketik jemaat tu Dekat tabung tu Ambil kecil ya Potestak elok-elok Pelekat dekat tabung InsyaAllah dan saya telah buat benda tersebut satu majlis kampung ulu saya tengok, tengok dekat tabung tu ada kecil je QR saya kata majid kampung ulu bah pun tak masuk tapi setiap tabung dia ada QR code dan saya pun kebetulan tak bawa duit maka handphone saya ada saya snap berapa sekian-sekian ringgit maka selesai masalah tersebut kenapa? kita jadi pendorong orang buat baik insyaAllah. Wallah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan, puan Semoga forum kita pada malam ini memberi satu kesedaran yang baik. Yang mendalam dalam jiwa kita semua untuk menjadi insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan infak belanja duit pada jalan Allah belanja harta pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Nasihat-nasihat yang telah disampaikan oleh penceramah ahli panel kita pada malam ini semoga meresap masuk ke dalam jiwa kita dan bertindaklah untuk menjadi orang-orang yang bertakwa yang bersedekah kerana Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada kedua-dua ahli panel, terima kasih kepada pihak masjid Tuan Imam, ahli jabatan kuasa masjid dan semua yang terlibat dalam menjayakan forum kita pada malam ini dan terima kasih tidak terhingga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi tunggu sehingga akhir rancangan ini. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.